Saya rasa walau orang makan sandwich tu rasa macam kaya lah. Macam tengok pi ni time sukan ni. Orang lalala mak apa ni, hey don't touch that. Saya cakap, kalau mak apa cakap orang putih ni kaya ni. Kan? Mak saya lain. Mak saya cakap, bisik aku bunuh kau nanti. Ha, mak saya. Oh, ya bos. Eh takde, hey don't touch that. Hey. Mak lapar lah, sap nasi ayam muka pun. Kata lapar. So saya tengok, oh, mak dia suar, take the sandwich and the teh kunduri. Itulah yang dia biar tengok, saya suka ni. And saya dengan kasut kepala jazz, hitam tak kapur. Dia kuning tau, letak belakang petik ais. Petik ais dia kuning, dia tadi tak sempat kapur jadi macam ni yang kasut. Okay? So tengok, tapi saya cakap kenapa mak dengan abah tak ada datang. And, suap sandwich apa, saya nak macam orang lain. Saya pernah rasa dulu, kenapa lah aku miskin tak macam orang lain. Saya pernah rasa, kan? Tapi saya cakap, tapi bila nak lari ni aku seorang je, mak dia tak ada masuk pula dalam penuh terajang tu lah, tak ada. Betul tak? So maksudnya, ni semua aku lah. So bila saya ni beli, kan, nak lari, mulai satu meter, saya banyak cara. 4x100, 100, 2x100, 200, 3x4x2, macam-macam masuk. Okay? So saya punya semangat nak lari ni sampai belum kek wisip dah lari dulu. Kan? Punya semangat ni potong balik. Oh itu semua tu dia nak beri, come on. Yes, you can do it. Ayo, teh kundur. Dengan, aku menang ni. Aku nak beli teh, nak minta abah belikan teh kundur. Oh, lari sprit, lari sup. Lari pada sup ni, nampak tinggi, apa semua macam. Balik pulang ragawan ni. Kan? Saya pula, kundur. Teh sandwich, kundur. I'm the champion. So, saya realise, hidup ni memang kita boleh tanggungjawab, guys. Bukan pasal, kenapa awak berjaya? Sebab teh kundur, bukan. Kita berjaya sebab kita pilih nak jadi orang berjaya. Just for that, guys. Yes. Nah, saya, kalau orang tengok, saya selalu cerita pasal diri saya. Bukan saya berlagak. Betul tak? Semua itu adalah fakta. Kan? Saya menceritakan fakta dan orang rasa saya berlagak. Tapi bukan. Sebab fakta itu memang champion, guys. Betul tak? Olahragawan, umur 12 dah wakil Malaysia. Main bola wakil negara. Betul? Kerja pun anugerah Perkhidmatan Cemerlang. Meniaga. Dapat anugerah ikon Suruhanjaya Syarikat Malaysia. Saya memang champion. Nak buat macam mana? Bukan saya berlagak. Saya hanya memberitahu fakta. Kan? Bukanlah kita berlagak macam, gambar GTR. Meniaga ni sikit-sikit. Oh, GTR. Kan? Guys. Gila dah, guys. Okay, saya cakap kat Imran ni. Okay.